kadang-kadang yang kita hadapi dan kita tanggung ni dia ada kait dengan tadilah ya yang puan tanya dia bernazar puasa tapi dia tak buat kalau memang tak mampu buat atau tak nak buat boleh ada ada dia punya kafarah dia ya tapi kalau kita sengaja biarkan itu jadi hutang dengan dengan Allah. Dan konsep yang sebenarnya tuan-puan, nazar ni tak salah. Nazar ni diharuskan, ya. Tapi nazar ni perasan tak kenapa orang nazar dia ada buat syarat dengan Allah. Betul kan? Kalau engkau sembuhkan aku ya Allah, aku akan nazar buat sekian-sekian. Kalau engkau bagi kejayaan pada anak aku dapat kerja tu ya Allah, aku nazar. Contoh eh, akan bagi sedekah banyak-banyak ni. Nampak tak orang bernazar ini sebenarnya sikit sebanyak kurang adab dengan Allah. Kenapa? Sebab dia tunggu dulu apa Allah akan bagi baru dia buat benda-benda yang sepatutnya lama dah dia buat. Sebab itu kalau kita ada hajat tuan-puan lebih baik dahulukan benda yang kita nak buat. Ya Allah, ini aku sedekah ya Allah. Aku nak guna duit RM5,000 ni Tapi tak apalah aku ada hajat Ni aku sedekah ya Allah Ya uh, Dekat masjid jamek senai Katanya nak buat pembangunan Dan engkau maha tahu ya Allah hajat aku Aku mohon ya Allah Sekiranya engkau dapati Amalan aku ni ikhlas mengharapkan kau. Maka tolonglah ya Allah Mustajabkanlah hajatku ya Allah Itu lebih baik daripada kalau engkau bagi ya Allah Nanti aku buat Itu dari segi adabnya lah tuan -tuan. Walaupun nazar tak salah Boleh saja diharuskan ya. Tapi dalam kaedah Kalau kita mengharap sesuatu Lebih baik kita dahulukan amal soleh itu Dan insyaAllah Allah pasti akan Memberi ya. Wallahu'alam Satu soalan lagi last Manakah yang lebih afdal bagi seorang perempuan? Menyediakan sarapan pagi atau berzikir lama di tikal solat, eh, di tikal semayang selepas subuh. Sedangkan anak-anak dan suami nak ke sekolah dan ke pejabat. Okey, jawab perempuan. Mana lebih afdal? Buat sarapan pagi ke, baca Quran ke, zikir ke? Mana lebih afdal? Okey, yang jawab sarapan pagi angkat tangan. Okey. Yang jawab zikir baca Quran angkat tangan. Yang ramai tak jawab ni, eh? zikir pun tidak, sarapan pagi pun tak buat, dia tidur lagi atas katil. Ya, nanti suami cuek dia. Mah, abang nak pergi kerja dah ni. Hmm, dia kata. Ya, ya Allah, teruk betul yang ketiga tu. Ya mana yang lebih afdal pastilah ketika mana melibatkan soal amanah tanggungjawab, melayan suami, menguruskan keluarga, itu wajib ya maka tadi yang kita sebut zikir ya tambahan dan sebagainya, itu sunat ketika mana wajib bertemu ya digantikan dengan yang sunat pastilah keutamaannya pada yang wajib, tapi kita jangan salah konsep Sebenarnya ketika mana kita melayan suami, melayan anak-anak kerana mencari keridaan Allah, kita juga sedang berada dalam zikrullah. Hebat kan zikrullah boleh di mana-mana? Ha, ya. Yeah? Okey, sambil-sambil layan suami. Ini ini pengalamanlah tuan-puan ya. Eh? Ustazah dulu baik dengan mertua kepada imam masjid Jami' Al-Yarmuk ah, ah di Jordan. ...namanya Syekh Ma'mun Ashimali. Dia ada seorang isteri. Isterinya digelar oleh masyarakat setempat sebagai bidadari. Bayangkan. Isteri dia keluar Ramadhan, ya tuan-puan. Keluar kat masjid dua tingkat. Jarang nampak isteri dia di mana-mana. Dia pakai hitam semua. Tapi dia akan ada di masjid bulan Ramadhan. Jadi dia akan buka dia punya... ...dia punya inilah, niqab dia tu kan. ya? Dia akan buka... Sampaikan bukan orang Melayu yang kata dia bidadari, orang Arab. Di orang Arab pun kata itu hurul ain, bidadari. Subhanallah ya. Eh? Dan ustazah baik dengan mak mertua dia. Mak pada bidadari tadi lah ya. Yeah? Uh, mak mak mertua imam ni sebab dia baik dengan pelajar Malaysia. Di sana panggil pelajar Malaysia dekat rumah dia. Uh, dan dia memberikan satu contoh seorang suri rumah tangga yang banyak ingat kepada Allah Lepas kami sahur dekat rumah dia Tidur rumah dia bersahur Biasa kita kalau lepas sahur Kita buat tatikan semayang kan Dia tak, dia uruskan dapur Dikemahkan dapur Dia bersihkan Sebab dia nak lepas subuh tu straight sampai Syuruk sampai duha Jadi dia buat dulu Tapi tuan-tuan Bila ustazah pergi ke dapur Ya Allah, mulut dia Subhanallah, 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 Subhanallah. Sampai-sampai pas sebentar. Subhanallah, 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 Subhanallah. Mulut dia tak berhenti di Dia angkat, angkat sampah depan kita orang nak bawa keluar. Ha, cuman, alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. Ha, angkat sampah. Perempuan kalau angkat sampah macam mana? ya. Merungut ya, ya Allah orang lain rumah ni reti buat sampah je buang tak reti kita kata kan. Ha, dia alhamdulillah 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 buang sampah ya. Jadi kita tu bersemangat nak menambah sampah kan. Nak bagi tahu ya Allah itu seawal masa masa belajar lagi. Tengok hebatnya lah. Ya, ibu-ibu ha, kepada ibu, ibu, ibu mertua dia. Memang masya-Allah zikir zikir. Jadi konsep zikir tu luas ya. Bukan mesti atas tiga semayang, hatta kita layan suami, kita layan anak-anak juga adalah zikrullah. Pernah ada orang tanya ustazah mana lebih afdal? Ha, nak tidur dengan suami ke ataupun nak qiyamul lain? Ha, jawab perempuan. Mana lebih afdal? Temankan suami tidur ke kan, qiyamul lain? <laughs> Yang setelah depan jawab temankan suami tidur Ya Benda tu tak ada Tak ada apa Tak ada uh, uh, Konflik pun Tak ada konflik pun Benda tu boleh diharmonikan je Dah suami kita dah tidur dah Apa salahnya bangun Ya Ya dan kita pun dah cakap Eh ustazah rasa pelik lah Kalau ada suami tak benarkan Ya kalau ada suami tak benarkan Seingat ustazah lah Ini, ini ustazah agak-agak je lah ya eh. Kalau kita dah kahwin ni kan Dapat-dapat dah makin tua Eh lemas apa kalau duduk dekat-dekat sangat Betul tak? Ah ha, ini cakap dia jujur-jujur ni Ya, maknanya tak adalah sampai suami tu tak boleh Saya nak ada awak juga sebelah saya Tak adalah sampai macam tu Kadang-kadang atuk-atuk tu, acik-acik tu Lari tidur luar bilik dia sebab panas Kemana awak orang tadi bang? keluar dia kata panas lah bilik itu ya maknanya tak adalah sampai kita kata tak boleh bangun kiam ustazah kenapa suami saya tu dia nak pastikan saya sentiasa berada di sisi dia. Ah ha, simbahkan air ke suami tu sekali. Ya. Yeah? Sebab tengok tadi kita baca surah Al-Ahzab, "Adzakirin Allah katsiran wa Laki-laki yang banyak ingat Allah dan perempuan yang banyak ingat Allah. Siapa di kalangan laki-laki banyak ingat Allah dan perempuan banyak ingat Allah? Nabi ketika sebut tentang ni, gambaran laki-laki ingat Allah ni Nabi kata seorang lelaki Seorang lelaki yang bangun di tengah malam Lalu dia mengejutkan isteri dia untuk kiamun lain Ya Tetapi isterinya enggan lalu diambilnya sedikit air dan direnjisnya ya bukan jirus ya kalau jirus kan masuk dalam dalam hidung direnjisnya ke wajah istrinya renjisan renjisan manja ingat ya eh? Ha, renjisan kita kalau kena air memang memang bangun kan ya atau seorang isteri yang bangun di tengah malam dia tengok suami dia tidur Dia kejutkan suaminya Untuk ingat kepada Allah Suaminya enggan Lalu dia ambil sedikit air Dan direjusnya Maka itulah dia Laki-laki yang banyak ingat Allah Dan perempuan yang banyak ingat Allah Sampai tahap tu dia ingat Allah Sampai dia bantu-membantu Di tengah-tengah malam Sepertiga malam Untuk ingat kepada Allah Bayangkan Ya, yeah, jadi kalau isu tadi tu, ya yeah, mana nak bangun, mana lagi afdal nak teman suami tidur sampai pagi, Sampai pukul tujuh ke Atau pun kiamul lain Ustazah rasa sahaja soalan tu Ya ha, Sebenarnya Kalau kita nak bahas tu Ya Allah Nak buat apa Nak tidur lama-lama kan Sedangkan Orang yang ingat pada Allah tu Ada kriteria yang telah diberikan tadi Tuan-tuan dan puan-puan sekalian Kita berhenti setakat ini Ya Jam pun dah 10.45 jadi ustazah akan tutup insya-Allah dengan ya sama-sama kita berdoa. Ustazah ambil dua, dua doa lah dalam buku ini. Ya, sama-sama insya-Allah pada pagi yang penuh barakah ini, mudah-mudahan Allah mengampunkan dosa kita. A'udzubillahi minasyaitonir Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahil amin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Ali, ya Azim, يا حليم يا عليم يا سميع يا بصير يا مريد يا قدير يا حي يا قيوم يا رحمن يا رحيم يا من هو يا هو أسألك بعظمتك التي ملأت أركان عرشك وبقدرتك التي قدرت بها على خلقك يا الله وهايا مها تنجي وهايا مها أنجو Wahai Yang Maha Santun, wahai Yang Maha Mengetahui, wahai Allah yang Maha Mendengar, wahai Allah yang Maha Melihat, wahai Allah yang Maha Berkehendak, wahai Allah yang Maha Kuasa, wahai Allah yang Maha Hidup, wahai Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang, wahai Yang Maha Tegak Berdiri Sendiri, kami meminta kepadamu ya Allah dengan kurniaan keagungan-Mu yang memenuhi seluruh arasy-Mu, dengan kekuasaan-Mu yang dengannya Engkau berkuasa atas seluruh makhluk, kami memohon dengan rahmat-Mu yang meliputi segala sesuatu. Kami memohon dengan ilmu-Mu yang menjangkau segala sesuatu. Kami memohon dengan kehendak-Mu yang tidak dapat dihalang oleh apapun. Kami memohon ya Allah, agar engkau dekatkanlah aku kepadamu, agar engkau ampunkanlah dosaku, agar engkau naungi kami, Ya Allah, dengan rahmatmu. Wahai yang maha dekat, dari segala sesuatu, rasa malu kami kepadamu begitu nipis, kepalsuan dalam hidup kami begitu kuat, harapan kami kepadamu begitu jauh, Ya Allah ya Tuhan Tolonglah ya Allah jadikanlah kau tujuan hidup kami Jadikanlah kami orang-orang yang benar ya Allah Kami beriman kepadamu, kepada nama-namamu Kepada sifat-sifatmu dan kepada Muhammad Rasulmu Ya Allah tunjukkan kepada kami jalan kesesatan dan jauhkan kami daripada ke, tunjukkan kepada kami ya Allah jalan hidayah dan jauhkan kami dalam kesesatan. Kurniakan bersama kami kebenaran, cahaya dan kebijaksanaan, keterangan dan kefahaman. Ya Allah, jagalah kami, jagalah kami, jagalah kami binurika dengan cahayamu. Wahai Allah, sumber segala cahaya, bukalah pintu hati kami dengan cahayamu. Ajarkan kepada kami ilmumu Berikan kami kefahaman tentangmu Buatlah kami mendengar darimu Buatlah kami melihat denganmu Engkau maha kuasa ya Allah atas segala sesuatu Ya Allah, jadikanlah ya Allah saat aku bertemu mu sebagai saat terbaik dalam hidupku. Ambillah nyawa kami ya Allah pada ketika yang engkau paling rendah denganku. وصلى الله على محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم من